Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Adli Bezhar. Nama matrik 281251. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Nama saya Abdul Syukur Abdullah, bernombor matrik 281504. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Tommy Dwi Aprianto dengan nomor matriks 702204. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama diberi Nur Haliza binti Omar, nombor matrik 281312. Assalamualaikum dan hai semua. Nama saya Siti Nur Adalah Kamalina binti Muhammad Azami, nombor matrik 281326. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Sylvia Ramasela dengan nomor matriks 702205. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Safna Faritayuma dengan nomor matrik 281654. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya akan menerangkan tentang pernyataan tujuan untuk kertas kerja yang bertajuk Peranan Institusi Sekolah dalam Meningkatkan Minat Kerjaya Golongan Remaja. Baiklah, tujuan program ini diadakan adalah untuk membantu remaja-remaja, khususnya pelajar-pelajar tingkatan 5 di Sekolah Menengah Kebangsaan Bukit Jambul, Pulau Pinang dalam mengenal pasti dan memahami minat kerjaya yang mereka ingin kecapi pada waktu yang akan datang kelak. Dan program ini adalah hasil daripada kolaborasi antara guru kaunseling di sekolah berkenaan dan juga kaunselor pelatih daripada Universiti Utara Malaysia. Dalam penyataan tujuan, terdapat beberapa faktor yang menerangkan mengapa remaja tidak meneruskan usaha mereka dalam mencapai minat kerjaya yang mereka inginkan. Dan antara faktornya adalah faktor pemikiran, di mana remaja-remaja tidak diberikan pendedahan yang sebetulnya dan tidak tahu cara menginterpretasikan idea mereka tentang minat kerjaya yang mereka inginkan. Oleh itu, mereka tidak tahu keperluan perbuatan dan juga kelakuan untuk membuatkan mereka mencapai impian yang mereka inginkan. Dan faktor yang kedua adalah faktor ibu bapa, di mana penglibatan ibu bapa dalam menentukan hala tuju yang akan dibawa oleh remaja-remaja membuatkan remaja-remaja tidak dapat mencapai minat yang mereka inginkan dan seterusnya menjadikan mereka terpaksa meneruskan sesuatu perkara yang mereka tidak mahu. Perkara itu juga menyebabkan remaja-remaja ini menjadi tertekan dengan keadaan tersebut. Dan faktor yang ketiga adalah faktor daripada masyarakat sekeliling. Faktor daripada masyarakat sekeliling ini lebih merujuk kepada pengaruh rakas baya, di mana remaja pada waktu kini memikirkan untuk mendapatkan keseronokan dan tidak memikirkan tentang masa depan. Dan pengaruh rakas baya sangat memberikan kesan terhadap remaja-remaja dalam mencapai minat kerja yang mereka inginkan. Untuk populasi sasaran, program ini menyasarkan pelajar-pelajar daripada tingkatan 5 daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Bukit Jambul. Dan ahli-ahli kumpulan yang dipilih untuk mengendalikan program ini terdiri daripada kaunselor-kaunselor pelatih daripada Universiti Utara Malaysia. Seterusnya adalah struktur kumpulan dan setting. Sasaran ini berpusatkan isu kerjaya yang dibawa oleh pelajar tingkatan 5 di Sekolah Menengah Bukit Jambul bagi menyelesaikan masalah dalam bidang kerjaya selepas tamat persekolahan. Ini adalah kerana ada sesetengah ibu bapa mahu menentukan kerjaya anak mereka tanpa melihat minat kerjaya anak mereka sendiri. Seterusnya adalah kaunselor akan menerangkan perstrukturan sesi kaunseling dan menyediakan alat ujian berkaitan kerjaya dan personaliti pelajar bagi mereka mengetahui kerjaya mereka masing-masing, dan kajian ini memerlukan lokasi penyelidikan dalam tempoh 1 hari iaitu daripada pukul 8 pagi sehingga 5 petang dan juga kos pengangkutan serta aktiviti yang telah kami jalankan. Seterusnya beralih kepada setting. Ahli-ahli kelompok dari kalangan pelajar tingkatan 5 Sekolah Menengah Bukit Jambul yang secara sukarela untuk membincangkan isu kerjaya selepas tamat persekolahan dan lokasi sesi kaunseling kelompok ini akan diadakan di sebuah bilik kaunseling yang kondusif supaya sesi dan perbincangan ini dapat dijalankan dengan lebih lancar. Itu sahaja daripada saya. Selanjutnya, di sini ada pendekatan teori.
Kami menggunakan dua pendekatan teori, yaitu teori trait and factor dan juga teori yang dibangunkan oleh Andrew. Kenapa kami menggunakan dua pendekatan teori? Karena dalam kasus belakangan ini, sebagian besar orang tua mengambil keputusan sepenuhnya tentang karir anaknya, sehingga anaknya ini tidak bisa memilih karir sesuai dengan minat dan bakatnya. Maka dari itu, kami menggabungkan kedua pendekatan ini dalam proses konseling kelompok. Di sini ada pendekatan yang pertama, yaitu teori trait and factor. Antara pelopor teori konseling vokasional Carson tahun 1909 berpendapat bahwa bimbingan vokasional dijalankan terlebih dahulu dengan mengkaji individu, kemudian dengan meneliti berbagai pekerjaan, dan akhirnya dengan menandakan ataupun memadankan individu dengan pekerjaan. Proses ini yang dipanggil dengan teori trait and factor. Teori trait and factor ini boleh ditafsirkan sebagai memadankan watak individu dengan tuntutan pekerjaan tertentu, yang seterusnya akan menyelesaikan masalah pengesanan kerjanya. Nah, di sini Parson mengemukakan 3 hal serangkaian keputusan kerja, yaitu pribadi, pekerjaan, dan kecocokan. Nah, kecocokan di sini yaitu pribadi dengan pekerjaannya. Nah, selanjutnya aplikasi di dalam konseling karir ini, menurut teori ini yaitu seseorang konselor dapat menggunakan alat tes psikologis yang dimanfaatkan untuk mendiagnosis ataupun menganalisis seseorang mengenai ciri-ciri ataupun dimensi kepribadian tertentu dalam pemilihan karir yang sesuai dengan kondisi si konseli tersebut. Nah, jadi jika seorang konselor ini dengan bantuan dari konselor sudah mampu ataupun mengenali atau memahami dirinya sendiri, maka konselor ini tidak akan mengalami kesulitan dalam memilih karirnya sesuai dengan potensi ataupun kemampuan yang dimilikinya gitu. Akan tetapi pilihan karir tidak hanya ditentukan oleh sifat diri ataupun dimensi kepribadian dari seorang konselor, melainkan seorang konselor juga harus mampu memberikan data mengenai pengalaman kerja dan juga latar belakang individu konselor yang pada umumnya gitu. Nah, di sini ada langkah-langkah proses konseling trait and factor. Yang pertama ada menganalisis, sintesis, yang ketiga ada mendiagnosis, yang keempat ada prognosis, yang kelima ada konseling, yang keenam ada tindak lanjut ataupun susulan. Nah, konseling karir menurut teori and factor ini sangatlah cocok dalam penelitian kami. Karena apa? Karena dapat digunakan terhadap semua kasus yang mengandung unsur-unsur seperti ragam konseling jabatan ataupun konseling akademik atau biasa disebut dengan konseling karir, di mana si seorang klien ataupun konselor ini dihadapkan oleh keharusan untuk memilih beberapa alternatif karirnya, yang mana dia ini telah menyelesaikan pendidikannya minimal jenjang pendidikan SMA atau senior high school dan sudah mulai tampak stabil dalam berbagai diri ataupun ciri kepribadiannya. Nah, selanjutnya ada pendekatan yang kedua, yaitu teori Andrew. Andrew ini memberikan penekanan yang khusus kepada interaksi awal dalam kehidupan individu sebagai faktor utama dalam perkembangan personality dan juga pemilihan kerjaya ataupun karir seseorang. Pemilihan kategori pekerjaan dalam teori Andrew ini sangat bergantung kepada gaya keibubapaan atau parenting style yang mempengaruhi keperluan individu sejak peringkat anak-anak gitu. Ru juga telah mengklarifikasikan gaya keibubapaan dalam pengaruhnya kepada 3 jenis dan setiap satunya mengandungi 2 subjenis, yaitu ada tumpuan kepada anak yang mengandung subjenis terlalu melindungi dan juga terlalu menuntut. Yang kedua, menjauhi anak yang mengandungi subjenis ditolak dan juga diabaikan. Dan yang ketiga, penerimaan terhadap anak yang mengandungi subjenis mesra bersahaja dan juga mesra pengasih. Teori ini percaya bahwa pewarisan ataupun biologi penting dalam menentukan kerjaya individu. Hal ini ditambah lagi dari segi asuhan dan juga gaya keibubapaan yang diamalkan oleh ibu bapa terhadap anak-anak mereka. Di samping itu, persekitaran keluarga juga memberikan implikasi kepada bidang pemilihan kerjaya seseorang ataupun kerjaya anak-anak.
Nah, teman-teman semua, daripada kedua pendekatan teori yang digunakan ini dalam proses konseling berkenaan dengan peranan institusi sekolah dalam meningkatkan minat kerja golongan remaja, mampu menjadikan pelajar menentukan kerjanya sendiri ataupun karirnya sendiri pada masa depan. Tiada lagi tuntutan ataupun paksaan daripada ibu bapak selepas ibu bapak dapat memahami minat dan juga bakat anak-anak mereka. Selanjutnya saya kembalikan kepada rekan saya. Oke, selanjutnya di sini ada pendekatan kepemimpinan. Pemimpin kelompok ini mempunyai pengaruh yang kuat dalam proses konseling, tidak terkecuali dalam konseling kelompok ataupun terapi kelompok. Oleh karena itu, seseorang konselor haruslah memiliki pendekatan kepemimpinan yang betul dalam sesi konseling yang akan dijalankan, karena ia banyak mempengaruhi kejayaan ataupun keberhasilan dan juga penyelesaian suatu masalah kepada ahli kelompok yang lainnya. Maka dari itu teman-teman semua, dalam kajian ini kami menggunakan pendekatan kepemimpinan situasi atau juga dipanggil dengan pendekatan kontingensi, di mana pendekatan ini mencadangkan bagaimana gaya dan juga tindakan kepemimpinan dalam menangani situasi dan juga keadaan tertentu. Pendekatan situasional ini menekankan faktor kontekstual yang mempengaruhi proses pemimpin. Pendekatan ini bertolak daripada andaian bahwa tiada gaya kepemimpinan tunggal yang sesuai dengan semua situasi, dan juga berusaha untuk mencari jalan tengah antara pandangan bahwa terdapat prinsip universal organisasi dan juga pengurusan, dan juga pandangan bahwa setiap ahli kumpulan ini adalah unik dan mempunyai situasi yang berbeda, maka mereka mesti berhadapan dengan gaya kepemimpinan tertentu. Maka dari itu, pada penelitian ini kami menggunakan pendekatan teori kontingensi, yaitu yang mengandaikan bahwa kepemimpinan adalah satu proses di mana kebolehan seseorang pemimpin untuk memberikan pengaruh bergantungan kepada situasi tugas kumpulan dan tahap gaya kepemimpinan, personality, dan juga pendekatan pemimpin mengikuti kumpulan. Dengan kata lain, tinggi rendahnya kejayaan dalam konseling kelompok dipengaruhi oleh sistem motivasi pemimpin dan bagaimana cara pemimpin itu boleh mengawal dan mempengaruhi situasi tertentu gitu. Jadi kepemimpinan di dalam kelompok, dalam pelaksanaan konseling kelompok ini adalah sangat penting gitu karena pemimpin kelompok ini mempunyai pengaruh yang kuat dalam proses konseling kelompok. Bukan saja harus mengarahkan tingkah laku ahli kelompok, akan tetapi pemimpin kelompok ini harus responsif terhadap segala perubahan yang berlaku di dalam kelompok. Oleh karena itu, untuk dapat menjalankan tugas, peranan, dan juga fungsi sebagai pemimpin kelompok, di samping dapat mengawal dan juga mempengaruhi situasi di dalam konseling kelompok, seorang pemimpin kelompok ataupun konselor haruslah mempunyai personality dan juga kemahiran yang menjadi teras kepada proses terapeutik. Sekian dari saya, mungkin saya kembalikan kepada rekan saya selanjutnya. Baik, selanjutnya saya akan membentangkan mengenai faktor terapik. Terapik merupakan salah satu hal yang diarahkan kepada proses dalam memfasilitasi penyembuhan pasien, sehingga komunikasi terapik itu sendiri merupakan salah satu bentuk dari berbagai macam komunikasi yang dilakukan secara terencana dan dilakukan untuk membantu proses penyembuhan pasien. Sedangkan terapik di dalam BK dikenal sebagai konseling terapik. Konseling terapik bertujuan untuk mendorong dan mengajarkan kerjasama antara konselor dan konseli. Kesediaan konselor untuk menempatkan dirinya pada posisi klien, sehingga konselor dapat memilih realita yang nampak dari klien. Faktor terapik yang kami pilih atau yang kami gunakan di dalam proses proposal ini, yang pertama adalah installation of hope atau pemasangan harapan. Harapan akan menimbulkan perasaan optimis dari diri klien ataupun anggota kelompok untuk dapat menyelesaikan masalahnya. Melalui harapan, klien akan memahami dan mengembangkan kemampuan potensi yang dimilikinya, serta adanya keterlibatan dalam kelompok juga akan menguatkan semangat klien untuk membantu mewujudkan tujuan bersama yang ingin dicapai. Selanjutnya, faktor terapik yang kami gunakan adalah penyampaian informasi atau imparting information.
Informasi ini meliputi pengalaman dari anggota kelompok dan hal yang bermakna bagi kehidupan klien. Informasi diperoleh melalui pemimpin kelompok maupun dari anggota kelompok lainnya. Dengan menggunakan penyampaian informasi sebagai terapi, pemimpin kelompok dapat memberikan informasi kepada anggota kelompok berupa pemahaman informasi dalam pemilihan karir, sehingga dapat membantu siswa atau anggota kelompok memahami dirinya sendiri dalam menentukan minat karirnya, sehingga siswa atau anggota kelompok dapat memfokuskan diri pada menentukan minat karir ke depannya. Cukup sekian pembentangan dari saya. Selanjutnya akan dilanjutkan oleh rekan saya. Okey, seterusnya bagaimana seorang ahli akan dipilih? Ahli akan dipilih melalui perbincangan di antara guru di Sekolah Menengah Kebangsaan Bukit Jambul dengan wakil kaunselor pelatih daripada Universiti Utara Malaysia. Hal ini kerana guru tersebut telah menyuarakan pandangannya kepada kami tentang isu yang diketengahkan oleh pelajar tingkatan 5 Sekolah Menengah Kebangsaan Bukit Jambul yang mengatakan bahawa mereka mempunyai perasaan keliru untuk memilih minat kerjaya, sama ada memilih kerjaya yang bersesuaian dengan personaliti mereka ataupun memilih kerjaya yang ditentukan oleh ibu bapa mereka. Oleh sebab itu, ahli yang dipilih juga adalah ahli yang bersikap sukarela, dan yang kedua adalah ahli yang mempunyai isu dengan minat kerjaya dan juga personaliti. Seterusnya, bahagian logistik. Bagi sesi kaunseling kelompok yang akan dijalankan, sesi kelompok ini terdiri daripada 1 atau 2 orang kaunselor berdaftar dan 6 orang ahli kelompok. Sesi kelompok ini akan diadakan di dalam bilik kelompok atau ruangan yang selesa dan kondusif dengan supaya dapat memberikan manfaat kepada semua ahli kelompok. Seterusnya, menyediakan alat ujian yang bersesuaian seperti inventory kerjaya Holland dan inventory personality warna. Tambahan pula, sesi kaunseling kelompok ini juga terikat dengan terma dan syarat yang terkandung dalam kontrak kerahsiaan, iaitu persetujuan termaklum. Di samping itu, masa yang diperuntukkan oleh setiap satu sesi pertemuan kaunseling adalah selama 1 jam 30 minit sehingga 2 jam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Pada kesempatan kali ini saya akan menjelaskan perihal rancangan yang kami lakukan dalam setiap sesi. Dalam setiap sesi kami buka dengan pembukaan doa. Pada aktiviti pertama dilanjut dengan ice breaking open question video. Hal ini akan sangat membantu teman-teman pelajar dalam membuka rasa percaya dan memberikan mereka ruang untuk bebas berpendapat sehingga nantinya akan mempermudah sesi konseling. Selanjutnya ada isi kontrak konseling sebagai informed consent. Lalu selepas itu sebagai konselor akan edarkan alat ujian kerjaya dan personality kepada pelajar Form 5 supaya dapat lihat gambaran awal yang mana lebih sesuai dengan diri mereka. Selepas kita sudah lihat minat kerjaya masing-masing melalui alat ujian tersebut, barulah kita akan fokus pada aktiviti yang dapat memberikan celik akal bahwanya kerjaya dan personality ini memang sesuai dengan kerjaya mereka pada masa yang akan datang. Selepas itu kita akhiri sesi aktiviti pertama dengan salam penutup. Jumlah masa pada aktiviti pertama ialah 60 menit. Pada aktiviti kedua, terdapat penjelasan peranan institusi sekolah dalam meningkatkan minat kerjaya golongan remaja. Dilanjutkan dengan ice breaking dan tugasan. Pelajar dijangka membawa case yang melibatkan minat yang dimiliki beserta cabarannya. Selanjutnya sesi kami tutup dengan salam penutup. Jumlah masa pada aktiviti kedua yaitu 45 menit. Dalam aktiviti ketiga, kami membincangkan tugasan yang telah diberikan pada aktiviti kedua, dilanjutkan dengan ice breaking dan menjalani peringkat rawatan untuk memotivasikan pelajar untuk tetap fokus dalam menjalani minat kerjaya. Kami memberikan tugasan, pelajar diminta untuk menerangkan semua ahli keluarga dan latar belakang minat serta pekerjaan mereka. Kami tutup dengan salam penutup. Jumlah masa pada aktiviti ketiga yaitu 80 menit. Dalam aktiviti keempat, kami berbincang mengenai tugasan yang diberikan pada aktiviti ketiga, melanjutkan ice breaking dan menganalisis pelajar dengan mengajak kumpulan berpikir tentang diri mereka sendiri dan cara yang perlu dilakukan supaya mereka boleh meningkatkan minat kerjaya menggunakan trait and factor theory. Selepas itu, kami meningkatkan motivasi pelajar dan memberikan tugasan yaitu membuatan poster berkenaan dengan minat pelajar. Kami tutup dengan salam. Jumlah masa pada aktiviti keempat yaitu 100 menit.
Pada aktiviti kelima, kami berbincang mengenai tugasan yang diberikan dalam aktiviti keempat, ice breaking, dan menilai kemajuan pelajar dengan memastikan seluruh kumpulan sudah mengetahui minat yang mereka miliki. Selepas itu kita bermain peran, seluruh anggota dalam kumpulan berperan dengan menonjolkan minat dan cita-citanya ketika besar dengan cara memperkenalkan diri sampai studi kasus. Selepas bermain peran, setiap pelajar memberikan kesan yang dirasakan selama sesi counseling. Ditutup dengan salam penutup, jumlah masa pada aktiviti kelima yaitu 120 menit. Demikian yang dapat saya sampaikan untuk rancangan sesi. Selanjutnya, silakan partner saya. Kemudian antara alat penilaian dan pentaksiran yang digunakan setelah program ini tamat, kami telah mengedarkan borang maklum balas kepada semua pelajar tingkatan 5 pada akhir sesi supaya dapat mengetahui keberkesanan program minat kerjaya dan personaliti ini yang diadakan kepada pelajar tingkatan 5 SMK Bukit Jambul. Okey, berdasarkan borang maklum balas tersebut, terdapat 5 skala yang telah kami tetapkan, iaitu skala 1 sangat tidak memuaskan, skala 2 tidak memuaskan, skala 3 sederhana memuaskan, skala 4 memuaskan dan skala 5 sangat memuaskan. Jadi terdapat 2 bahagian yang perlu dijawab oleh pelajar tingkatan 5 tersebut. Bahagian 1 adalah tentang penilaian sesi kaunseling kelompok yang dijalankan dan bahagian kedua adalah penilaian aktiviti dan program secara keseluruhan. Kami juga telah menyediakan ruang untuk para peserta melakukan refleksi kendiri dan juga sebarang kekurangan, kelebihan dan juga cadangan penambahbaikan yang boleh diberikan oleh pelajar tingkatan 5 tersebut. Hal ini kerana berdasarkan daripada komen-komen yang kami terima di dalam borang maklum balas tersebut, kami dapat membuat penambahbaikan sekiranya program yang lain yang akan dijalankan pada masa yang akan datang. Jenis borang yang akan digunakan sewaktu sesi berlangsung. Yang pertama, borang permohonan bagi kelulusan menjalankan program. Borang ini akan dihantar kepada Dekan Fakulti Pengajian bagi tujuan pengesahan menjalankan program di luar kawasan universiti. Inventory kejayaan Holland ini bertujuan untuk melihat tahap penguasaan seseorang pelajar itu terhadap sesuatu bidang. Seterusnya, inventory personality warna. Penggunaan IPW ini ialah bertujuan untuk melihat personality seseorang pelajar tersebut selari dengan kerjaya yang dipilih.